Bang, sini ada jual apa eh? Jual pecal, dik. Jual pecal. So, ni? Ni nasi impit je, dik. Okey. Lagi kita taruh pucuk ubi lah. Pucuk ubi. Ni kita taruh kangkung. Kangkung. Lepas tu kita taruh timun. Lepas tu toge buat sendiri ya, ni. Okey. Kita taruh tempe, goreng. Lepas tu taruh tahu kosong lah. Macam ni harga dia? Harga dia RM5 ni. RM5. Lepas tu empat kuah. Satu set RM5. Ni dekat pasar malam mana ni, bang? Section 18. Section 6. Ada 2 hari section 6. Itu je lah. Section ni hari apa? Hari Selasa dengan hari Jumaat. Selasa dengan Jumaat. Hari Isnin dekat section 18. 18 je lah. Okay. Right. Okey. Pecal. Din pecal. Din pecal. Abang Din lah ni. Nama saya lah. Saya Abang Din. Alright. Okay. Terima kasih. Sama.